Tumbuhan periuk kera atau nama saintifiknya Nepenthes gracilis merupakan pokok mejeng yang memerangkap serangga. Namun, keunikan pokok ini boleh dijadikan acuan lemang dengan rasa yang tersendiri. Menurut Azizah Mahmud, idea lemang periuk kera ini adalah cetusan adiknya Mimi yang menyediakan menu itu ketika Aidilfitri tahun lalu. Saja suka-suka untuk jual untuk kawan-kawan, tetapi akhirnya telah mendapat idea untuk menjual lemang periuk kera. Jadi dari situ beliau telah kami telah berbincang untuk membuat lemang periuk kera ini. Jadi dari situ dah tercetusnya lemang periuk kera empat beradik. Ketika ini, beliau mendapatkan bekalan periuk kera dari Pahang. Mengenai proses penyediaannya, Azizah berkata sebaik periuk kera tiba, ia akan dibersihkan bagi membuang kotoran sebelum disimpan di dalam bekas. Beras pulut yang direndam akan dimasukkan dengan berhati-hati sebelum dicampur santan, garam serta sedikit gula dan akhir sekali dikukus. Selepas dimasak, lemang dibiarkan sejuk untuk dibungkus dan dijual mengikut pakej bersama rendang ayam atau daging. Saya memang selalulah beli daripada Puan Kuntung punya lemang periuk kera ni, memang sangat sedap lah. And harga dia pun berpatutan, boleh boleh banyak-banyak, selalu belilah setiap tahun. Dari segi rasa memang sedap lah. Mula saya Google, cari dulu pasal lemang ni, jumpa yang Puan Kuntung punya. Lepas rasa sekali, memang selalu saya belilah. Sebabnya yang dia punya ni lemak sikit. Mungkin santan dia ori, jadi memang bila makan tu rasa sangat lemak. Lepas tu dengan rendang lagi, lagi sedap lah. Lemang periuk kera ini turut diusahakan adik-beradiknya yang lain, iaitu Hasiah di Cameron Highland, Mimi di Batu Kurau Perak dan Azizah di Kajang Selangor. Dengan keunikan serta keenakan rasanya, lemang periuk kera sesuai dijadikan juadah sempena hari lebaran. Nur Iziani Daud melaporkan untuk RTM.